Oh, itu kita tengah nak buat press statement. Yeah? Kalau dia kata saya nampak juga tu dia tulis kosong dekat Seremban, saya baru pergi Seremban hari itu mengagihkan barangan kepada Rasah dan sebagainya. Kan? Kita mengagihkannya melalui kawasan pejabat daerah sebab kita pejabat kebajikan masyarakat, dia tak ada di semua parlimen. Dia hanya ada di 108 daerah seluruh Malaysia. Jadi pengagihan ini kita buat melalui pejabat daerah masing-masing. Saya sendiri pun dah pernah turun ke Seremban. Masa tu dia orang tengah mengagihkan barang. Saya tanya, ini untuk siapa? Ini untuk di bahagian Rasah. Jadi kita menerima aduan ini, daripada JKM menerima aduan dari pelbagai sumber. Ya. Macam ni. Daripada NGO, daripada pemimpin masyarakat, daripada talian individu, kasih. Daripada talian kasih. Dan kita setakat ini kita dah mengagihkan lebih daripada 260,000 pek makanan yang memberi manfaat kepada hampir lebih daripada 1,000,000 orang penduduk di Malaysia.